Politeknik Hulu Terengganu akan menjadi pusat kepada jurusan pelancongan bagi semua di seluruh negara. Setakat ini, 9 daripada 33 politeknik seluruh negara menawarkan jurusan diploma pengurusan pelancongan, antaranya Politeknik Metro Betung Sarawak, Sandakan Sabah, Tuanku Syed Sirajuddin Perlis dan Merlimau Melaka. Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik Datuk Mohlis Jaafar berkata, dengan pelbagai lokasi pelancongan menarik di Hulu Terengganu termasuk tasik buatan manusia terbesar di Asia Tenggara, Tasik Kenyir, ia melayakkan politeknik berkenaan menjadi pusat rujukan. Selain pelbagai kawasan rekreasi di daerah berkenaan yang sesuai dengan jolokan bandar di bawah tasik. Dengan adanya itu, kita akan combine dengan politeknik lain untuk membangunkan satu pusat pelancongan yang besar untuk menunjukkan impak politeknik kepada industri pelancongan. Jadi bagi saya, hasrat mereka nak jadikan politeknik sebagai satu pusat pelancongan untuk semua politeknik itu, saya rasa kita akan welcome, kita alu-alukan dan kita harap mereka dapat membantu kita lah. Rakan-rakan industri pelancongan di sini bantu kita nak to set up the center dan melihat kita juga menyumbang kepada industri pelancongan di negeri ini. Beliau ditemui selepas majlis dialog industri Politeknik Hulu Terengganu. 15 pemain industri menyertai dialog ini bagi mendapatkan input, cadangan penambahbaikan serta maklum balas berterusan dalam rangka dan melaksana kurikulum program yang ditawarkan Politeknik.